Dalam perkongsian kali ini, jom kita bedah siasat dan bongkar rahsia di sebalik harga sesebuah option saham. Anda pernah tak tengok harga option dan tertanya-tanya, macam mana harga ni wujud? Apa yang buat dia mahal atau murah? Ha, ia bukan nombor yang dicampak rawak tau. Sebenarnya, harga tu adalah gabungan tiga elemen utama dan hari ini kita akan rungkai satu persatu. Okey, sebelum kita mula, jom kita ulang kaji sikit benda paling asas. Ada dua jenis option, call dan put. Kalau call, anda nak harga saham tu naik. Kalau put pula, anda nak harga saham tu menjunam. Senang kan? Baiklah, jom kita masuk komponen pertama. Komponen yang pertama ialah masa. Atau lebih tepat lagi, berapa banyak masa yang tinggal sebelum option tu tamat tempoh. Anggap je ia macam jam yang sentiasa berdetik. Tik tok, tik tok. Cara paling senang nak faham pasal masa ni ialah dengan guna analogi insurans kereta. Anda tak boleh bayar sekali je lepas tu dapat perlindungan sampai bila-bila kan? Mesti kena bayar bulan-bulan. Option pun lebih kurang macam tu. Sebenarnya bila anda beli option, anda sedang membeli masa. Ha, cuba tengok carta ni. Nampak tak? Lagi lama tempoh masa option tu, lagi mahal harganya. Sebuah option dengan tempoh 60 hari boleh jadi 2 kali ganda lebih mahal berbanding option 30 hari. Kenapa? Sebab lagi banyak masa, lagi besar peluang untuk saham tu bergerak ke arah yang anda nak. Jadi anda kena bayar lebih untuk peluang tu. Dan ini bahagian yang paling penting sekali. Nilai masa sesebuah option tu sentiasa menyusut. Setiap hari yang berlalu, setiap jam nilainya makin kurang, sikit demi sikit. Benda ni kita panggil susut nilai masa atau time decay. Ia boleh jadi kawan baik anda atau musuh paling utama anda bergantung pada strategi anda. Seterusnya, komponen kedua, strike price atau harga pelaksanaan. Ah, ha, kat sinilah kita nak tengok macam mana harga option tu berkait rapat dengan harga semasa saham tu sendiri. Jadi, apa benda strike price ni? Senang cerita, ia adalah harga yang dah dipersetujui awal-awal di mana saham tu akan dibeli atau dijual kalau option tu digunakan. Ia macam harga rujukan untuk kontrak option anda. Okey, slide ni ada dua istilah yang anda wajib tahu, in the money dan out of the money. Katalah harga saham sekarang ialah 125$. Untuk option call, kalau strike price dia bawah 125$, kita panggil dia in the money. Tapi untuk option put, dia terbalik pula. Kalau faham beza dua ni, dah separuh jalan dah untuk faham harga option. Jom kita tengok contoh sebenar. Dengan harga saham 125$, perhatikan macam mana harga option berubah-ubah. Untuk call, tengok strike price 135$ yang jauh out of the money tu harganya cuma 1$ je. Tapi strike price 115$ yang in the money harganya 11$. Nampak tak? Untuk put pun sama, cuma coraknya terbalik. Jadi, logiknya mudah je. Lagi jauh sesebuah option tu out of the money, lagi murah harganya. Sebabnya, kebarangkalian untuk saham tu sampai ke strike price tu sebelum tamat tempoh makin rendah lah. Ia macam beli tiket loteri. Lagi kecil peluang nak menang, lagi murahlah tiketnya kan? Dan ini, ini adalah satu hakikat yang kita semua kena ingat. Kalau sampai je tarikh tamat tempoh dan option anda tu masih lagi out of the money, nilainya akan jadi sifar, kosong. Inilah risiko yang anda ambil bila beli option yang murah dan jauh out of the money. Komponen ketiga dan mungkin yang paling seronok ialah kemeruapan atau volatility. Anggap je ni macam wildcard dalam permainan harga option. Ia ukur betapa liar pergerakan harga sesebah saham tu. Jom kita guna satu lagi analogi kali ini pasal insurans hayat. Bayangkan ada dua orang. Orang A, berat badan berlebihan, hisap rokok, ada pula sejarah penyakit. Orang B pula, sehat, rajin bersenam, tak ada masalah kesihatan langsung. Soalan saya mudah je. Siapa agaknya yang kena bayar premium insurans bulanan yang lebih tinggi? Dah tentulah orang A kan? Sebab apa? Sebab risikonya lebih tinggi. Ha, prinsip yang sama sebijik diguna pakai dalam option. Saham yang lebih meruap, maksudnya harga dia naik turun dengan ganas, dianggap lebih berisiko. Jadi option untuk saham tu akan jadi lebih mahal. Kenapa? Sebab penjual option tu akan minta bayaran lebih tinggi untuk tanggung risiko yang lebih besar. Logik kan? Baiklah, kita dah pun faham ketiga-tiga komponen penting ni. Sekarang, masanya untuk kita tengok macam mana semua ni bergabung dan hasilkan satu harga akhir. Jadi, sebagai kesimpulan, inilah tiga tuas utama yang mengawal harga sesebuah option. Nombor satu, masa yang tinggal sehingga tamat tempo. Nombor dua, hubungan antara strike price dengan harga saham semasa. Dan nombor tiga, kemeruapan atau volatiliti saham itu sendiri. Setiap satu ni main peranan penting dalam menentukan harga yang anda nampak pada skrin dagangan anda. Okey, sekarang anda dah tahu apa tuas-tuas yang menggerakkan harga option. Persoalan yang lebih besar sekarang ialah macam mana anda nak gunakan pengetahuan ni untuk kelebihan anda. Cuba fikirkan.